Dah bangun pun cucu opa. Dah bangun pun cucu opa. Ipin ada bau ayam gurih. Ipin ada bau ayam gurih. Betullah. Kan akak engkau tengah goreng tu. Betullah. Kan akak engkau tengah goreng tu. Sudah gaharu cendana pula. Sudah tahu bertanya pula. Sudah gaharu cendana pula. Sudah tahu bertanya pula. Nak kenalah ni. Siapa suruh lupa beli ayam? Nak kenalah ni. Siapa suruh lupa beli ayam?